Assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel Cak Ayam. Hari ni Cak Ayam nak bagi tahu semua fan-fan Cak Ayam, member Cak Ayam yang Cak Ayam nak buat satu pertandingan. Sebelum Cak Ayam nak bagi tahu tu, korang jangan lupa like, subscribe dan share benda ni. So, mari Cak Ayam bagi tahu. So, apa Cak Ayam, apa pertandingan yang Cak Ayam nak buat tu? Pertandingan itu adalah Cak Ayam nak buat korang semua buat cerita tentang merdeka. Tak kisahlah cerita tu 30 saat ke 1 minit ke, asalkan cerita tu berkenaan dengan merdeka. Siapa cerita tu paling sedap, paling best Cak Ayam, paling macam seronok, Cak Ayam akan bagi hadiah, hadiah misteri. Tak tahu lagi, contohnya macam Robux lah, apalah, apa-apa je. So, pertandingan ni dia habis sampai 31 bulan. 31 bulan. So, 31 bulan tu Cak Ayam akan umumkan pemenang. So, siapa nak masuk-masuk lah. Siapa yang dah buat video tu, jawab tag Cak Ayam tau. Kau tag bagi Cak Ayam tengok video tu, dan Cak Ayam makan. Comment okey, okey dah, maksudnya Cak Ayam dah tengok dah. Kalau Cak Ayam dah tengok, maksudnya Cak Ayam makan. Cak Ayam akan simpan dulu. Dah 31 hari bulan tu, Cak Ayam akan umumkan siapa pemenang. So, korang boleh join lah pertandingan ni. Mungkin hadiah ni mungkin Robux. Apa-apa je lah. So, yeah, itu je Cak Ayam beritahu. So, jangan boleh subscribe dan share video ni. So, itu sahaja. Korang masuk eh pertandingan ni. Okay, so yeah, bye semua.